Johnny's Restaurant, Black Canyon, Dolly Dim Sum, Mr. Duck Galbi dan juga Bungkus Kau Kau adalah bukan pemegang sijil halal Malaysia. Seksyen Komunikasi Korporat Bahagian Pengurusan Halal Jabatan Kemajuan Islam Malaysia Jakim berkata, pihaknya mengambil maklum mengenai surat tular bagi menjawab pertanyaan status halal beberapa premis makanan berkenaan. Katanya untuk makluman, pertanyaan tersebut telah diajukan melalui sistem pengurusan aduan awam Jakim.